Hutan Amazon Bolivia. Satu-satunya hutan guys yang masih lagi kaya dengan sungai dan tasik yang belum disentuh oleh manusia. Kat dalam hutan ni guys, bahaya tu satu benda yang sangat-sangat biasa. Semua benda dalam hutan ni akan cuba untuk membunuh kau. Tapi guys, dalam hutan inilah rekod-rekod dunia tercipta. Daripada ikan arapaima yang terbesar sehinggalah keletupan giant temensis yang paling ganas, semua boleh dapat kat sini. Tapi guys, aku pergi Amazon bukan untuk mencari ikan-ikan ni. Aku pergi untuk mencari emas. Ikan yang dikatakan mempunyai kekuatan rahang yang sangat kuat sehingga kan mampu memecahkan gewang. Ikan yang dikatakan sebagai ikan arus kuat, King of the Amazon River, Golden Dorado. Tapi guys, nak cari ikan ini bukannya mudah. Kita kena ke Bolivia, satu-satunya negara guys di mana populasi Golden Dorado ini masih lagi banyak. Bolivia ni guys adalah satu negara di selatan Amerika. Satu negara di mana mereka menggunakan mata wang Boliviano. Tak sama macam negara kita. Kat negara diorang guys ada 30 bahasa rasmi dan 36 budaya pribumi. 36 guys. Satu negara yang kaya dengan budaya yang tersendiri. Nak ke Bolivia guys, kita kena ambil 3 pesawat. Satu dari KLIA sampai ke Amsterdam. Dari Amsterdam sekarang kita kena ke Peru. Dari Peru sekarang guys, kita kena ke Bolivia. Lapangan terbang La Paz. Lapangan terbang ni sekarang guys, dia berada 13,000 kaki atas paras laut. Sama macam ketinggian Gunung Kinabalu kita guys. 13,000 kaki. Sekarang aku kena ambil satu lagi pesawat ke Rurrenabaque. So guys, setibanya aku di Rurrenabaque, aku kena bermalam kat sini guys. Kita belum sampai ya guys, kita belum sampai lagi. Sekarang dari Rurrenabaque, saya kena ke Gereja Santa Maria Paraque. Nak ke Gereja Santa Maria Paraque ni ada 2 cara. Satu ialah mengikut sungai. Nombor 2, dengan cara kita tempah pesawat tersendiri. Bukan pesawat ni guys, tapi pesawat ini. Dan guys, bila aku tengok pesawat ni, aku jadi seram. Pasal apa guys? Yelah, dah lah nampak macam tak maintain. Nombor 2, bila dia landing nak ambil aku kat airport Rurrenabaque tu, dia terhempas guys. Masa dia landing dia patah. Kapal terbang terseret ke atas landasan kapal terbang. Sekarang trip aku dah delay. Terus delay satu hari. Pasal apa? Pilot sekarang kena baiki kapal terbang tu dengan sendiri. Kat Rurrenabaque ni tak ada kemudahan macam kita kat Subang Airport tu. Tak ada. Dia kena baiki sendiri dengan cara bush fix. Bila aku tengok benda tu, terus jadi tak confident guys. Pesawat ni tak murah guys. Nak charter pesawat ni sahaja $3,000 pergi dan balik. Setakat ni guys, aku dah keluarkan duit lebih kurang RM20,000. Kenapa? 12,000 daripada untuk aku nak sampai daripada KL ke Bolivia. Total dah RM20,000. Aku hanya boleh berdua guys. Poin ini aku hanya berdua kepada semua Tuhan. Tolong pastikan trip ini berjaya guys. Sampainya kita guys, kita terpaksa rushing nak loading semua barang supaya kita boleh memulakan perjalanan kita. Pasal hari dah gelap guys, dan kita harus ke base camp dengan cepat. Tapi itulah guys, bot menggunakan ekor biawak ni tak laju. Kita terpaksa berhenti dan set up camp sementara. Keesokan harinya guys, kita bergerak awal daripada tapak camp sementara kita. Aku kalau boleh memang nak sampai dengan cepat supaya kita boleh start pancing. Aku dah penat dengan travel. Tapi guys, pasal hujan kat Ulu semalam, air naik dan ini menyukarkan proses kita menaik sungai. Perjalanan yang sepatutnya mengambil masa 6 jam sekarang mengambil 10 jam dan kita sampai ke base camp
Lewat petang. Hari ke-7 guys. Akulah yang paling awal turun kebun. Yelah guys, dah seminggu perjalanan masih tak pancing-pancing lagi. Hati aku tengah risau sebenarnya dengan keadaan air yang naik lepas hujan. Dan bila aku tengok orang Cimani ni seronok tangkap ikan pakai tangan, aku jadi lebih bertanya. Fishing time guys, fishing time. Aku dah tak sabar nak tahu apa sebenarnya ikan golden dorado ni. So tour guide aku cakap guys, golden dorado ni dia suka dengan gewang-gewang yang bising. Aku pun apa lagi, keluarkan Guerrero lah, umpan top water favourite aku. Takkan nak pakai kata hidup. Tapi guys, hari pertama pancing bagai indah kapah daripada rupa. Air coklat seperti Nescafe Ice bungkus tepi Cek Kia membuatkan proses mencari ikan dorado ni sukar. Tapi aku tak cuba. Cuba macam mana pun, kumpa. Ini realiti pancing di sungai. Tak kisah di mana di dalam dunia ni guys, kalau hujan di hulu sungai ataupun di mana-mana bahagian sungai yang korang akan pancing, air akan jadi kabut. Dia akan jadi keruh, dan bila air keruh, ikan jadi pasif. Dia akan slow down. Dia akan kurang bersemangat nak pergi hantam gewang guys. Benda ni memang kita tak boleh lari. Hari pertama bila aku dah tahu dia hujan, aku memang mood dah down. Keesokan harinya guys, aku tengok keadaan air dah baik sikit. Dan memang kondisi dia dah semakin cerah sikit. Dan sekarang aku bersemangat balik guys. Aku bersemangat dan aku keluar nak pergi cari ikan golden dorado. Golden dorado ni guys suka menghendap ikan mangsa. Jadi dia akan lebih cenderung berada di kawasan-kawasan berarus, di belakang batu ataupun di sungai, di tebing sungai yang tinggi. Sedang aku tengah shock casting ni guys, member saya dah strike dan guide suruh aku baling ke tempat yang sama. Ikan dorado ni suka memburu secara berkumpulan. Jadi bila dah strike seekor, peluang untuk strike yang lain tinggi. Cast over there, dude. Cast over there. Dah dia suruh aku cast kat situ, aku pun cast lah guys. Dan nampak jelas Tuhan sayang aku guys. Strike ikan pertama. Yo, call for Fort Knox. Fort Knox! Aku minta maaf ya guys. Niat aku sebenarnya nak belanja banyak video daripada strike ikan dengan akrobatik dia sampai landing. Masa nak landing tu guys, aku suruh cameraman aku tekan butang ambil gambar. Tapi dia pergi tekan butang off. Terlepaskan. Jadi orang lain datang sini dia boleh tangkap juga. Bukan kita seorang saja. Sekarang yang ini saiz lebih kurang 6-7 kilo ataupun 8 kilo lebih kurang ya. Tapi cantik. Kemasannya memang cantik. Tarikan ni memang puas. Kalau korang tengok video ni guys, diorang akan pakai satu sangkar ni masa nak handling ikan. Ada sebab kenapa diorang pakai sangkar ni. Sangkar ni guys, diorang panggil Fort Knox. Sebab kenapa diorang nak handle ikan dalam sangkar ni guys adalah pasal ikan kangaroo. Ikan kangaroo ni guys, dia akan datang serang golden dorado ni. Dia akan serang dengan cara gigit kat insang dia. Bila golden dorado ni dah penat, dia buka insang dia, dia akan gigit kat dalam. Ikan kangaroo ni sangat bahaya guys. Dan dia juga sangat famous. Ikan inilah yang pernah dilaporkan dulu masuk dalam kemaluan seorang lelaki Brazil. Benda ni bukan lawak guys. Benda ni adalah perkara benar yang sudah terjadi. Jadi kita lepaskan sekarang. Catch and release for the future. Masa kita nak lepaskan ikan guys di arus tinggi sini, pastikan kita lepaskan ikan tu guys bertentangan dengan arus. Kalau arus arah ni, kita lepaskan dia ke arah ni.
First fish guys, first fish. Aku dah memang excited sekarang. Sekarang jom kita pindah spot. Kita cari yang lagi besar guys. Dah pindah spot guys. Luck aku masih cemerlang. First cast dan terus kebabu. Silver drop. Oh, Yatarana. That's Yatarana. Yep, pull that girl on the beach. Get him all the way up. Get him up. Cover, keep. Ikan Yatarana ni guys, tak ada pun dalam aku punya target. Kita tak ada planning pun nak pergi target ikan ni. Tapi not bad lah guys. Kita dapat dia punya top water explosion dia kan, dengan tarian akrobatik dia. Not bad. Memang ikan ni not bad. Kalau kita tengok ikan ni guys, dia macam pacu pun ada, macam jelawat pun ada juga. Tapi itulah guys, tak ada video catch and release ikan ni pasal aku dah makan. Tengah short casting ni guys, tiba-tiba gewang aku kena sedut. Aku betul-betul tak tahu apa jadi dengan hook aku guys. Hilang macam tu je. Tak sempat nak tarik, tak sempat nak merasa apa-apa pun. Itulah guys, aku celebrate terlalu awal. Ikan ni mengajar aku bahawa kekuatan dia bukan biasa-biasa. Hari kedua pancing ni guys, kita hanya dapat pancing untuk 5 jam. Kenapa? Pasal kita banyak tukar-tukar spot, banyak pindah. Pasal kita nak mengelak kawasan-kawasan yang berlumpur, yang air dia masih lagi keruh. Tapi aku bersyukur guys, pasal aku dah berjaya naikkan satu golden dorado. Walaupun bukan saiz yang aku nak guys, tapi tarikan dia memang kuat tadi. Dengan aku boleh dengar drag aku cair sekejap, dengan tarian akrobatik dia, lebih kurang puas lah guys, puas. Aku betul-betul bersyukur. 8 kilo lebih kurang ya. Tapi cantik kemasannya. Kan aku nak yang lagi besar. Aku nak yang trofi. Esoknya guys, kita naik lagi ke hulu. Sekarang aku tengok kondisi air memang dah kelas, dah jernih, steam, betul-betul steam. Aku tengok kondisi air sekarang. Pagi tu guys, aku tak breakfast. Aku terus keluar pergi kas. Oh, pagi-pagi dia dah kasih aku letup guys. Memang cun. Pindah spot sikit, gewang drop saja, letup lagi sekali. Macam aku cakap sebelum ni guys, ikan dorado ni suka duduk berkumpulan. Dan bila aku sedang fight ikan ni guys, ada ikan dorado yang cuba datang mencuri ikan aku. Is that a fucking massive Yatarana? Seko lagi ikan Yatarana guys. Kali ni saya jam padu. Orang kat situ sendiri terkejut. Holy shit, dude. That's the biggest. Tapi aku tak nak ikan ni. Aku nak dorado yang cuba curi ikan aku tadi. Aku pun sambung kas guys. Gambar Yatarana boleh ambil kemudian. Yang penting kita kejar dorado tadi. Kejar punya kejar. Takut yang dikejar tak dapat, yang dikendong pula berceceran guys. Kita pergi ambil gambar dulu. Mahal gambar ni. Ikan Yatarana ni guys, sebenarnya dia tak banyak info tentang ikan ni guys. Dan aku tak terkejut lah, pasal Yatarana ni pun panggilan orang-orang kat sana. Kenapa aku tak terkejut ialah guys, pasal selalunya lah kalau kat Amazon ni banyak-banyak spesies baru akan dikenali tiap-tiap hari. Tiap-tiap bulan ada spesies baru. Sama macam hutan Borneo kita guys.
Kalau kat hutan bodoh kita, tiap-tiap bulan ada 3 jenis spesies haiwan yang mereka baru kenal. So benda ni biasalah guys. Dah, sekarang kita sambung pancing. Sorry guys, kamera gegar sikit. Tempat ni memang berbatu guys. So cameraman tak dapat dia punya footing kaki dengan cantik. Tempat ni guys, aku tak tahu kenapa, tapi dalam hati aku cakap ada something. Ada je something. Dan memang ada guys. Tarikan dia kuat guys. Aku pun ketatkan drag aku. Fisher! Fisher! Oh, nice try. It's a big one, dude. It's not jumping. Very big. Take the hook. Yeah, it's not far. Terduduk aku guys. Aku betul-betul tak sangka benda ni akan terjadi. Tarikan ikan tadi tu memang ada saiz, tapi gewang aku pecah, terbelah dua guys. Aku betul-betul frust guys. Aku betul-betul frust. Yeah, he had him on. Pasal apa guys? Malam tadi aku tidur lewat lebih kurang pukul 2 atau 3 pagi. Kenapa aku tidur lewat? Aku tukar balik semua split ring dengan hook aku pada gewang aku. Aku buat ni pasal semalam dah kena dah, mata kail hilang. Dan aku tak nak benda ni terjadi hari ni. Tapi sayang benda ni terjadi juga guys. Apa pun guys, perjuangan harus diteruskan. Guide aku cakap jangan risau. Kalau kita naik hulu lagi, ada lagi banyak spot-spot monster dia cakap. Sambil dengan naik tu guys, aku strike lagi. Masa aku strike ni guys, aku kat belakang. Bumbungan dah ke hadapan dah. Diorang dah pergi depan dah. Aku memang kat belakang. Sengaja aku kat belakang pasal untuk aku lah guys, aku rasa macam spot-spot yang diorang lalu tadi tu, diorang tak habis kas. Hati aku cakap ada ni. Kita kena pujuk sikit. Boom! Memang kena. Aku selalu cakap benda ni guys, ikut hati. Ikut hati guys. Oh, that's beautiful. Patrick! Patrick! Dan akhirnya guys, ikan yang ada saiz. Yo! Ikan ni guys, memang Tuhan nak kasih aku. Pasal apa? Pasal eyelet kat belakang gewang aku dah terbuka dah. Sikit lagi nak melepas. Lepas habis ikan tu guys, lepas kita dah land, kita dah releasekan ikan tu, memang Tuhan nak kasih aku guys. Lepas ni guys, strike bertubi-tubi. Dari ikan kecil sampai ikan besar, sampai double strike pun ada guys. Spot ni memang cantik. Tapi guys, sayang bateri kamera aku dah habis. Spot tengah happening guys. So apa aku buat? Aku suruh tour guide aku balik camp, ambil bateri. Cun-cun masa dia nak balik tu guys, aku dah strike satu ikan. Memang kasar guys, memang kasar. Aku dah fight dia lebih kurang 1 minit dah aku fight dia. Aku terpaksa seberang sungai tu sampai ke tengah. Dan dia bawa aku ke belakang batu. Dia geser dengan batu. Tali aku putus. Oh yeah, cerrado el culo. Watch out, Fernando's trying to get his attention just so he can come to it. Trip ni guys, banyak mengajar aku erti kesukaran, erti persahabatan dan erti kehidupan. Untuk aku guys, pengalaman yang aku dapat dari sini
lebih berharga daripada duit yang aku dah belanja setakat ini guys. Lepas ikan tadi guys, kita terpaksa balik pasal trip aku dah tamat. Aku pasti akan repeat balik guys. Aku pasti akan repeat balik kalau ada peluang. Tapi kali ni lebih bersedia. Trip aku untuk Golden Dado dah tamat guys. Tapi trip aku kat Bolivia masih tak habis. Next video guys, aku akan ulas pengalaman aku pancing di sempadan Bolivia dan Brazil untuk menangkap ikan peacock bass dan payara. So guys, jangan lupa subscribe, tekan butang notification itu. Video ni akan keluar tak lama lagi.